bagus pandangan tu. Kita orang Islam memang perlu tahu, kalau boleh kita tahu akar umbi orang lain, bagus. Tetapi dalam masa yang sama, golongan liberal ni mereka tidak ambil tahu akar umbi Islam. Dalam banyak hal mungkin mereka kata awak kena belajar bahasa ni macam tadi mereka belajar kan. Tapi kebanyakan yang memperkatakan tentang liberal ini yang mengkaji Quran, dia sendiri pun tak tahu bahasa Arab. Mereka sendiri pun tidak menguasai. Kita apabila menyatakan liberal salah, dia kata you tak boleh kata liberal salah, you tahu sejarah dia. Kalau nak tahu sejarah macam tu, maka kita pun tak boleh kata orang Islam biasa tak boleh kata Buddha salah, dia pun tak tahu bila Buddha lahir apa semua. Dia kena tahu ada prinsip-prinsip yang bercanggah dengan Islam, walaupun dia tak tahu apa namanya, ia bercanggah dengan Islam. Saya tidak tahu apa yang nak dibawa oleh setengah aliran, dan saya pun tidak tahu apa yang nak dibawa oleh Institut Kajian Dasar, itu urusan dia. Tapi saya pun heran kenapa nak diterjemah buku Ali Abdul Razak. Buku Ali Abdul Razak adalah buku yang telah ditolak dan sepakat oleh ulama-ulama Azhar. Ia memisahkan agama dan siasah. Tapi mungkin nak diterjemahkan kerana nak jadikan pemikiran orang Malaysia ini lebih terbuka, lebih mengetahui. Kau sendiri pun banyak benda Islam yang kau tak tahu. Banyak perkara-perkara asas yang tak tahu. Mungkin dari segi falsafahnya, jika dia cakap itu buku ini memang hebat, tapi buku ulama-ulama Islam dia pun tak tahu. Dari segi bunyi teori falsafahnya hebatlah. Kadang-kadang bagaimana nak sembahyang 2 rakaat pun belum tentu lagi caranya betul. Kita memang mau orang Islam mengetahui semua ini, tetapi adalah tidak adil you judge untuk orang Islam. Apabila sampai kepada orang Islam, you tak tahu ini, kami tahu. Kita tanya, you tahu apa tentang Islam? Kenapa perkara yang sama tak ditanya pada sisters in Islam apabila mereka memperkatakan banyak hal mengenai sirah Nabi? Keluarkan buku you, supaya buku itu menjelaskan. Ali Abdul Razak ada tulis, kenapa tak keluarkan buku sarjana-sarjana Islam juga, orang Malaysia perlu? Dia kata ya, keluar buku Ali Abdul Razak mungkin boleh menyebabkan orang buat pilihan, pemikiran lebih terbuka. Kita terima kalau semua masyarakat orang Islam dah sampai ke tahap itu. Tetapi ramai orang yang kadang-kadang tak dapat penjelasan Islam, dia termakan, dia ingat ini Institut Kajian Dasar umpamanya. Banyak dasar-dasarnya yang telah dikaji, padahal belum sampai ke dasarnya. Saya bukan ni, tapi saya beritahu anda, saya tahu buku itu akan diterjemahkan kerana salah seorang daripada mereka telah bagi tahu saya. Saya ingat kalau buku ini nak terjemahkan, carilah buku-buku lain yang lebih berfaedah, yang boleh diterjemahkan dan orang Islam dapat manfaat. Kita kata ya, orang Islam terpulang pada mereka bebas nak pilih apa-apa. Okey, kalau di atas dasar itu kita buat, dadah kita tak tangkap orang pulang je nak isap-isap, tak mengisap tak payah. Tapi oleh kerana kita tahu bukan semua orang kuat keimanannya. Saya bukan petikai, saya hanya nak ingatkan dah saudara kita dah bercakap. Saya ingat cari buku lain yang terjemah. Antara majalah Mangga dengan buku Ali Abdul Razak, bahaya lagi. Okay, terima kasih kepada saudara Adnin dan juga Dr. Asri ya. Saya mohon Dr. Fauzi untuk memberi respon kepada soalan Puan Rosnah tadi tu. Saya ingat itu sebenarnya adalah natijah daripada kekeliruan, ketersepitan di antara terbuka dan tidak. Minta komen Ustaz, silakan. Ingat dah cukup dah tadi, hukum Puan kena juga. Iyalah, apa namanya, Islam tu lain-lain kan? Jangan nak banding pula dengan antara Katolik dengan Protestan dengan apa namanya Ortodok ya. Islam itu itulah Islam. Saya dah sebut tadi dalam pembentangan bila Allah Taala kata aku dah sempurna dah Islam tu ya. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina ya. Cuma pengembangan kepada pandangan-pandangan yang jelas, tafsiran kepada ayat Quran, itu kerja-kerja yang tak pernah selesai ya. sesuai dengan masa, sesuai dengan tempat. Islam juga, ya. Tinggal lagi kita diarahkan supaya terima Islam semuanya. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kafah. Tiba-tiba ada budak-budak liberal dikata Islam kafah ni boleh terima, boleh dilaksanakan sepenuhnya ke pula. Ha, tu nak terima Islam kan nak ragukan Islam. Ha, ini satu hal lagi, ya. Jadi artinya saya cukup kalau boleh kita quote apa yang disebut oleh Sayyidina Umar lah, ya. Hero-hero kita lah, ya. Isteri kita bukan Esposito ataupun nama koko-koko apa tadi, saya pun tak tahu namanya, ya. Saya ingat kalau saya tak tahu nama abang saya tak dosa kot, ya. Bila Sayyidina Umar kata tanqud'ul Islam urwatan urwah, akan terombak ikatan Islam ni satu ikatan. Iza dakhala fil Islam man la ya'riful jahiliyah. Bila masuk dalam lingkungan Islam ini orang yang tak tahu jahiliyah. Maksudlah kena belajar belaka macam sebut di sahabat kita tadi, kena tahu. Duk belajar Islam selak. Khuzaifah bin Yaman seperti yang disebut oleh sahabat saya Abdul tadi. Dia datang tanya, orang lain dia kata ya Rasulullah duk tanya benda baik, benda macam mana nak masuk syurga semua sekali. Sekarang nak tanya benda yang jahat pula. Bukan saya nak yang jahat tadi untuk dijadikan sempadan. Jadi menjadi tanggungjawab kita nak kenal lah, nak kenal liberal ke, dinamisme ke, modernisme ke, ini semuanya yang sesuai mengikut acuan barat, ya. Sedangkan kita ada sibrah kita, sibratullah wa man ahsanu minallah, siapa yang lebih baik lagi, mana yang lebih baik daripada celupan Allah Ta'ala ini dalam masalah keadilan. Mana yang lebih lagi adil? Apa hukumul jahiliyah yabghun, kata Allah. Apakah kamu mahu hukum jahiliyah? Mana yang lebih adil daripada Allah Ta'ala? Ha, tengok. Timbul masalah. Ya biasalah duk cerita bab poligami semua sekali ni. Yalah kamu kalau kamu tak kahwin lagi nak cerita pasal poligami pasal apa? Kahwin dulu. Ya. Ini tengok-tengok yang sampai bersembur Helio cerita poligami dia tak kahwin pun lagi, ya. Lah. Ya. Kalau orang poligami lama tak senyap je, tak ada kata apa, satu masalah. Itu saya kata nak beki labu tadi tu, ya. Jadi yalah bila saya sebut lagu tu tak sebut contoh dia orang tak faham, ya. Jadi cukup jelas Islam inilah yang kita nak perjuangkan, ya. Cuma tadi cara nak sampai dengan kita macam disebut sahabat Anbing tadilah, Quran pun sebelum dikumpulkan berdasarkan kepada sanad-sanadnya. Yang sistem sanad ni orang barat tak boleh terima. Dia kata ingat kuat sangat ke ingatan dia, ya. Kita kalau sifir dua tak ingat, tiba-tiba nak petikai yang Arab yang memang Ibn Abbas apabila diberikan beberapa ratus bait on the spot dia boleh ulang balik tanpa salah sedikit pun. Kita yang sifir dua tak ingat nak petikai orang tu, oi sorry lah, ya. Jadi hal macam ni lah rasa saya kena tengok realitinya, masing-masing ada kekuatannya dan masing-masing ada kelemahannya. Orang Arab dulu-dulunya bangsa Nabi ni Nabiul Ummi, kata Nabi aku ni bangsa yang kebetulannya lambat sikit celik huruf. Jadi mereka bergantung kepada kekuatan hafazan. Orang tua kita yang tak erti menulis, macam mana dia ingat anak ni lahir hari tu hari ni? Ingatan kita ni kadang-kadang diary macam-macam, ya. Atas kereta ada diary, di pejabat ada lari tarik sekali, semua lupa habis, ya? Apa makna? Jadi ini artinya kekuatan generasi dulu. Sebab itulah Abu Umar kata bahayanya bila masuk Islam ini orang yang tak kenal jahiliah duk rasa tiba-tiba datang ini kata Islam juga, ha, tengok rupa-rupanya Islam liberal, ya? Duk ingat Islam sungguh dah, ha, ini masalahnya. Jadi hal inilah rasa-rasa saya perlu kita lihat balik lah, ya. Islam tu cukup jelas. Bu'istu ala mahajjatil bayda, kata Nabi aku diutuskan membawa program ajaran yang cukup jelas, terang benderang. Lailiha wanaha apa? Lailiha kanahariha, malamnya macam siangnya, ya. Tak apalah saya orang kata kena kita sebut pasal ni pasal CPCP tak apalah, yang penting kena juga, ya. Jadi apa namanya benda-benda yang macam ni rasa saya apa namanya perlu kita berdada lapang lah. Al-Quran suruh dialog, memanglah kita bukan suruh tangkap, suruh Bukit Aman tangkap belaka tak, ya. Kalau Al-Quran meminta, Nabi meminta ya ahlul kitab ta'alau ila kalimatin sawa, ada dialog walaupun di ahlul kitab. Takkanlah pasal apa namanya pakat-pakat pegang pula telinga, pegang pula mana boleh, ya. Orang ada fikiran dia dan ada ini adalah kebebasannya tapi tidak mutlak, ya. Ni sampai apa namanya semua sekali nak bebas, ya, tak kenalah, ya. Nak tegur tu tak boleh, saya punya human right. Hebat sangat ke human right ni, ya. Islam telah membantu, ada batas-batasnya dan ada hak-haknya. Ada yang boleh, sebab itulah ada halal, ada haram, ya. Sebab itu Nabi pun kata al-halalu bayyin wal haramu bayyin. Ya, ingat, bila halal tak ada yang haram kata, ya. Dalam sosis yang halal ada sosis yang haram. Boleh cek juga. Jadi benar-benar macam ni lah kadang-kadang. Benar sangat terlalu di bawah dasar rasa saya, sampai orang tak faham, ya. Jadi sebab itulah makanya perlu dilihat balik. Mudah-mudahan apa namanya kita diberi kekuatan oleh Allah Taala. Wallahu a'lam. Dalam hal ini saya tabiklah kepada Karangkerah ni. Dia nak suruh betul-betul para peserta faham. Ditambah lagi setengah jam lagi untuk soal jawab. Jadi dipersilakan pusingan ketiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya soalan ini saya lebih berminat kepada. Terlebih dahulu nama saudara.